dua hari lagi. Itu tempoh yang diberikan Setiausaha Kehormat Persekutuan Gimnastik Malaysia MGF Afrita Aryani Nasril berhubung status penyertaan Farah N. Abdul Hadi ke Sukan C Hanoi Mei depan. Menurut Afrita, MGF sudah pun membuat persediaan untuk sebarang kemungkinan yang akan berlaku. We just had a discussion and, you know, it will be answered lah by the 12th. Actually, I already have the list of names, but I still have another 2 more days to finalize. So I will, you know, reveal the really final list after 12 lah. Mengenai kemungkinan persaraannya pula, ia bukanlah sesuatu yang mengejutkan kerana Farah pernah menyuarakan hasrat untuk mengundurkan diri selepas Sukan Olimpik Tokyo 2020 kepada pihak persatuan. Yes, it's all on her now with her body condition and all, and you know, it's all on her whether she can do it still or not. So we respect that decision and we are still giving her time lah. Tambahnya, MGF sebenarnya sudah pun merancang pelan B sejak 2019 di mana Farah merupakan satu-satunya gimnas yang berlatih di bawah program latihan Sukan Olimpik, manakala 4 gimnas yang lain berlatih di bawah program Sukan C. Justru, status Farah tidak mengganggu perancangan skuad gimnas negara di temasya Sukan C Hanoi nanti.